masih lagi di dalam tajuk adab-adab film masjid, adab-adab di dalam masjid jadi dalam bab ini, dalam al adab film masjid ini, dia ada adab ketika mana kita nak pergi ke masjid ada adab ketika kita berada di dalam masjid dan nanti ada adab ketika kita nak keluar daripada masjid, maksudnya adab yang terkait رمح الله سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده سيدنا محمد عبده ورسوله لا نبي بعده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما ولا حول ولا, ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bu ibu ayah-ayah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang diredai Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang mendapat seluas-luasnya rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini, kita sambung diskusi muzakarah kita akan kitab Taisiril Khalaq beserta syarahannya Fathil Khalaq. Kita masih lagi di dalam tajuk Adab-adab Fil masajid adab-adab di dalam masjid. Jadi dalam bab ini dalam al adabu fil masjid ini dia ada adab ketika mana kita nak pergi ke masjid, ada adab ketika kita berada di dalam masjid dan nanti ada adab ketika kita nak keluar daripada masjid. Maksudnya adab yang terkait dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita pun sudah mempraktikkan adab ini sewaktu kita berada di dalam rumah Allah yakni kita berada di dalam masjid yang yang mulia ini. <coughs> Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala seterusnya aa, kata penulis kitab wal iksaru min zikrihi ha, dan di antara adab sewaktu kita berada di dalam masjid adalah memperbanyakkan daripada mengingati Allah min zikrihi ay zikrillahi ta'ala wa huwa ghizaun lil arwahi wa tama'ninatul qulub dan di antara adab kita di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala yang sepatutnya kita lakukan adalah memperbanyak mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala wa huwa ghizaun lil arwah dan dan mengingati Allah Subhanahu wa taala ini merupakan makanan bagi jiwa. Tuan-tuan seperti mana yang kita maklum, tubuh badan kita ini memerlukan kepada makanan. Tubuh badan kita memerlukan kepada makanan. Seperti mana kita nantinya sesudah kuliah ni ada sarapan. Perlu kepada perlu kepada makanan. <tuh -tuh. <tuh -tuh.> Jadi sebelum kita memberi makanan kepada uh, kepada jasmani kita sebelum kita makan nanti kita bagi makanan roh dulu iaitu dengan kita duduk di dalam majlis ilmu majlis zikir yang menambahkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala agak-agak ha, kan wa ha. tamaninadul dan mengingati Allah Subhanahu wa taala itu cara bagaimana untuk kita mendapatkan ketenangan jiwa. Hari ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala banyak orang yang tidak tenang jiwanya. Banyak orang yang rasa gelisah, banyak orang yang rasa macam-macam hatinya tidak tenang dan lain sebagainya. Maka zikrullah itu salah satu cara untuk menenangkan jiwa. Ini seperti mana yang sudah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memberi jaminan akan hal tersebut qala subhanahu wa taala alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub orang-orang yang beriman itu tenang jiwanya ketika dia mengingati Allah Subhanahu wa taala ala, ala eh hadza adatu tambih Adakah tidak kamu tahu dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala hati akan menjadi tenang. Hati akan menjadi lapang. Jiwa akan menjadi tenang. Jadi tenang itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kayu ukurnya bukan dengan harta yang kita miliki. Bukan dengan harta yang banyak tapi ketenangan itu adalah di saat kita mampu melakukan kebaikan. Dan tenang itu adalah hakikat bahagia yang maknawi. Tenang. Ramai orang yang bercita-cita untuk mendapatkan ketenangan. Ada yang menemui, ada yang tidak. Di tenang itu diperdapatkan sewaktu kita seronok Suatu kita lazat di dalam melakukan kebaikan. Tentu ma'inul kulu. Dan kenapa kita mendapatkan ketenangan? Bidzikrillah. Dengan mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak jalan cara untuk kita mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Afdul zikri la ilaha illallah. Seabdul-abdul zikir itu, la ilaha illallah. Ada sebagian ulama' menyebutkan, di antara zikrullah itu adalah qiraatul Quran. Membaca Al-Quran seperti mana yang yang yang, yang kita bacakan tadi dipimpin oleh tuan imam kita. Ya. Kemudian banyak lagi. Ada sebagian ulama mengatakan melakukan kebaikan itu adalah jalan untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lianna asla zikr adalah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sa'atun fi dunia Hidup kita di dalam dunia ini tuan-tuan Ini yang saya sebut juga di dalam uh, Kitab Yang insya Allah akan saya siapkan tak lama lagi Ta'liq ala risalatil muzakarah Itu syarah bagi kitab risalah muzakarah Bagi al-imam al-habi Abdullah bin al Haddad Saya sebut Sa'atun fi dunia satu saat ketika kita di dalam dunia la khaira fiha itu tidak ada kebaikan illa melainkan ketika kita melainkan ketika kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita walaib ada adil kaslan kita menjauhi daripada orang-orang yang malas. Kerana orang-orang yang malas itu kan dia punya penyakitnya boleh didapatkan kepada orang yang menghampirinya. Wa la ibadatu anil kaslat. An. Dan watafakuri fi dan berfikir tentang kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, azhamatihi ta'ala. Itu jalan untuk kita mendapatkan kebaikan. Satu saat tidak ada kebaikan pun di dalam dunia melainkan kita melakukan kebaikan. Tidak ada kebaikan di dalam dunia ini illa bi fi'ilil khairat melainkan ketika kita melakukan kebaikan-kebaikan yang menyebabkan kita hampir dengan Allah subhanahu wa ta'ala fahina izin maka pada ketika itu kan, kita berjaya tafuzu an, an kita berjaya daripada uh, azabnya Allah subhanahu wa ta'ala maksudnya apa? kita tidak akan dimasukkan ke dalam api neraka kejayaan seseorang yang beriman itu ketika mana dia diselamatkan daripada api neraka Allah subhanahu wa ta'ala nah, itu dia Maka dengan ketenangan jiwa habsu nafsi anis syahwat wahibusun nafsi anis syahwat dan ketika kita di dalam masjid hendaklah kita menahan diri kita daripada as syahwat wal maksudu bi syahwat as syahwatul muharrama yang dimaksudkan dengan syahwat di sini adalah as syahwatul muharrama syahwat keinginan jiwa untuk melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini juga disebut di dalam kitab penawar bagi hati karya Al-Alim al lama Al-Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu taala di antara syahwat yang diharamkan adalah memandang selain daripada isteri kita mahram kita memandang kepada perempuan yang ajnabi dan perempuan ajnabi memandang kepada lelaki ajnabi. Memandang itu binadri dengan pandangan yang dengan, pandangan syahwat. Kan? sebab tu orang laki-laki. Dan jangan kita fikir aurat orang laki-laki itu hanya sebatas bayi nasurati di antara pusat dan lutut sahaja. Kan? Ketika mana kita berada di khalayak ramai, kita harus menutup tubuh badan kita. Ini seperti mana yang disebut oleh Al Imam Al Bajuri di dalam kitab Hasyiah ni Al Bajuri syarah kepada syarah kepada uh, kitab Fatih Qarib karya uh, karya Al Imam Ibnu Qasim Al Ghazzi disebutkan yang merupakan pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i walaupun pendapat ini tidak masyhur tetapi pendapat ini merupakan pendapat yang muktabat ketika mana kita orang lelaki-lelaki berada di di luar berhadapan dengan ramai orang kita harus menutup uh, badan kita tidak hanya sebatas bayna surati warkubah. Tidak hanya sebatas di antara pusat dan lutut saja, Tapi ala surah. Di atas pusat pun kena tutup. Pakai baju. Kan? Kata orang kita ni dah tak sadar. Lepas tu nak tunjuk ke orang pula. Yang sadar pun tak boleh tunjuk ke orang. Lagi bahaya. Tuan-tuan yang dirahmati. Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kita menjaga pandangan. Tapi dalam nak ceritanya dalam haji tak ada macam tu. Tapi boleh berlaku tak? boleh berlaku. Kan? Kadang-kadang di dalam bulan Ramadan minta maaf cakap di dalam bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan kalau orang Melayu kita ni masya-Allah masjid dipenuhi. Masya-Allah tabarakallah. Kan? Yang perempuan pun masya-Allah, gadis-gadis remaja pun hadir ke dalam masjid. Sebab tu orang perempuan kan? Jangan berhias-hias ketika datang ke masjid. Uh, maksudnya berhias secara uh, Ada tunisat tu tidak ada masalah. Berhias secara adat orang perempuan tidak ada masalah. Tetapi jangan sampai ada konsep tabarruj. Kan? Pakai minyak wangi datang duk belakang imam pun dah bau minyak wangi siapa ni? Ini bukan minyak wangi biasa-biasa ni. Kan? <laughs> uh, jadi maksudnya apa? Kalau ada tunisat tak ada masalah. Maksudnya kalau Ustaz nak pakai deodorant, pakai deodorant tak ada masalah. Pakai minyak wangi biasa-biasa tak ada masalah. Jangan sampai kita ni melakukan ni orang perempuan khusus. Nisa wal wal mara'ah wal Mari jangan sampai kita memakai sesuatu yang tujuannya untuk menarik perhatian lelaki-lelaki ajnabi. Jaga niat insya-Allah khair. Kalau kita buka di dalam kitab hadis muhimmah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi membenarkan orang perempuan datang ke masjid. Tetapi pada zaman uh, Imam Ghazali disebutkan dalam kitab hadis muhimmah maka di zaman para sahabat radhiyallahu anhum ajmain kan? orang perempuan ni kan tidak hanya orang panggil sesesui nawinannya datang ke masjid perlu diperhati perlu ditilik Kan bagaimana cara dia datang ke masjid Apakah dia dengan mahram atau sebagainya. Karena untuk menutup segala pintu-pintu fitnah. Jadi dalam haji pun disebutkan wahabu senafsi anas syahwat menahan diri daripada syahwat. Dan sebagaimana yang saya bagi tadi contoh dalam bulan, Ramadhan Ramadan semasa tarawih. Masya Allah, tabarakallah. Karena imam pun kena kacau. Kadang imam ambil imam <coughs> saya tahu masjid ni wallahu a'lam. Dan setengah surau ambil imam, imam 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 daripada mahat tafiz. Dan imam imam muda kadang-kadang sebelum nak bawa motor tu ada surat kat raga motor Assalamualaikum Ustaz selamat berkenalan salam ta'aruf kan <tilamatan> ha kan biasa sekarang ni kan ni tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala jadi yang namanya talbisu iblis itu ada di mana-mana kan baik khair <tian> hatta disebut dalam kitab uh, talbisu iblis karya al-imam al-jawzi disebutkan ada satu kisah tuan yang dirahmati Allah bagaimana orang yang zahirnya salih, yang warak, akhirnya boleh terjebak dengan zina. Boleh terjebak dengan zina. Dan katakan talbisu iblis. Ketika mana uh, orang salih ini dia ada satu tempat. Kan? Satu tempat untuk dia beribadah dan sebagainya, rumah dia. Kan? Dan ada beberapa orang laki-laki, tiga orang pemuda laki-laki, dia ada adik perempuan. Dan dia nak titipkan adik perempuannya ini kepada orang orang kerana ketiga-tiga ni akan bermusafir. Ini boleh buka dalam kitab Talbi Iblis karya Imam al Jauzi. <coughs> ini satu cerita dia kata kita ni nak letak adik perempuan kita kat mana ni? Ha. Kita nak letak adik perempuan kat mana? Oh ada, ada satu tempat tu, satu kampung tu ada seorang alim. Abid, Masya Allah, warak. kan Ha. Dia ni memang ma'ruf. kan Khaifun, al khaifun Allah, al orang yang takut kepada Allah SWT. kan Lalu dia hantarlah adik perempuan dia untuk dijaga oleh seorang lelaki-lelaki yang abid ni. Dia tak duduk kat rumah tapi dia ada satu bilik yang mana bilik tu bolehlah adik perempuan dia duduk. Ah ha, dia tak kacau lah. Bukan duduk satu satu rumah, bukan duduk bukan duduk satu satu bilik dengan laki tu. Kan? Cuma dia minta ketiga-tiga pemuda ni minta Syekh Tok Alim yang warak ni jaga adik perempuan dia lah sebab dia nak pergi ke nak pergi musafir perjalanan yang jauh dia balik tu Allah alam tak tahu bila kan kemudian <coughs> ala kuliahkan kan tak lama kemudian mula-mula ialah kalau dia dijaga mesti orang soalan itu hendak menjajin makanan apa semua kan dia, dia hantar makanan letak dekat pintu luar kan tiba-tiba ni Allah Taala uji kan tapi lama-lama-lama kelamaan perempuan tu adik perempuan tu lah Ah, ha, sihat ke ha, mula-mula dan -mula. betul lama-lama duduklah sini janganlah kita dah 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 duduk dalam satu tempat dan tak salah kalau kita sembang-sembang bertanya khabar lama-lama akhirnya, akhirnya kita tersebut terjebak dengan si zina bila lama-lama bukan bukan dia titip esok zina tidak ambil masa yang lama sebab pandangan ni kan susah nak dijaga lagi-lagi kalau berdua-duaan nampak Uh, meskipun warak kita macam mana sekalipun, pakai serban, pakai jubah macam mana sekalipun. Kan? Kalau kita berada dalam situasi yang boleh menyebabkan tidak yang uh, pega, uh kalau kita berada dalam dalam situasi yang tidak ada amannya fitnah kita boleh terjebak dengan dengan dosa atau wahabus nafsi ane disebutkan di sini walaupun di dalam masjid kenapa dia sebutkan wahabus nafsi ane eh dalam masjid boleh boleh buat benda-benda yang maksiat ke? Kan? Boleh tak ada? Boleh. Dalam masjid boleh berlaku benda maksiat jika ada niat si pelaku. Dulu isu tahun awal 2000 ada orang berzina di dalam masjid. Kan? Nah, tengok berlaku. Ha, lepas tu dijaga. Wajtinabul khusumah dan menjauhi daripada perbalahan. Jangan ada balah dalam masjid. Ha. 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 Qala Sayyidina Ali radhiyallahu an iyyakum wal khusuma fa din. Dan menjauhi diri daripada berbalah di dalam masjid. Masjid bukan tempat untuk berbalah. Masjid bukan tempat untuk kita mencetuskan perbusuhan dan perkelahian. Nah, itu kita kena ingat. Masjid. Sebab tu kita orang panggil hormat menjunjung tinggi arahan sultan supaya para asatizah para penceramah itu tidak menceritakan politik kepartian di dalam masjid kan nah, tak boleh kita cerita politik kepartian di dalam masjid nak cerita politik kepartian di markas <laughs> sebab tu di dalam masjid tak ada cakap ni majlis Al-Falah. Mana ada majlis Mahjid Al-Falah ni? Ni kita untuk seks-seks kita dah. Ha, tak boleh macam tu. Tak ada pula macam tu. Ha, tanya mu pati apa? Oh pati ni. Oh pati ni tak boleh. Majlis Al-Falah ni untuk pati ni saja. tak ada. Sebab itu bila ada arahan macam ni, para asatizah itu menjaga tutur bicaranya. Kalau hari ni ada orang bertanya kepada saya lah tentang soal Uh, politik kepartian itu di atas ijtihad kita masing-masing. Itu di atas ijtihad kita masing-masing. Ya, saya Pak. Tidak ada yang namanya politik kepartian di negara kita ni menyuruh orang melakukan kejahatan tetapi jalannya mungkin berbeza-beza. Ha. Nah, itu tuntutan Allah Subhanahu wa taala sebab kadang-kadang kalau di di, di, di di luar ada orang di kampungan <laughs> Ada orang jumpa Assalamualaikum Ustaz. Ustaz, nak tanya sikit. Ustaz orang apa? Ustaz orang apa? Ha, kita pun boleh kita kita orang sekali eh. <gumlah> tak ada Ustaz bukan tu. Parti-parti. <gumlah> itu yang tanya di rahmati Allah SWT. Ha, itu tanya di luar boleh. Jangan tanya dalam masjid. Baik, khair. Wa qala, <gumlah> jadi masjid, kata Sina Ali, iya kumul khusumah. Jaga-jaga. Maksudnya jangan kamu mendekati kepada perkara-perkara yang boleh tercetusnya permusuhan. Dan maka sesungguhnya itu akan merosakkan agama. kita belajar dalam hadis min husni Islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Dan sebahagian daripada keelokan Islam seseorang itu meninggalkan apa yang tidak patut yang dilakukan olehnya. ليكتاب تان تنير رحمه الله سبحانه وتعالى. وقال حسن ابو الاشبه الزهيري في كتابه ان بني عباس قال امر الله المؤمنين بالجماعة و عن الاختلاف والفرقه واخبرهم واخبرهم بما اهلك من كان قبلهم. نعم. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan orang beriman supaya duduk di dalam berjemaah, jangan berpecah. Duduk di dalam persatuan, jangan berpecah. Masyajjah sadza fitnar, jangan duduk berasingan. Wa nahau ma'nil ikhtilafi wal firqah. Wa akhbarahum bima ahla kamankan aqablahum. Ya Allah subhanahu wa ta'ala mengkhabarkan juga tentang kebinasaan yang berlaku kepada umat-umat sebelumnya. Ay asbabu allazi bihi halaka man kana qablahu bil mura'i wal khusumat. Dan asbabu allazi bihi halaka man kana qablahum, bil mura'i sebab-sebab yang orang panggil terjadinya kebinasaan pada kaum yang terdahulu iaitu mereka-mereka ini berdebat sesuatu yang tidak menghasilkan faedah wal khusumat dan mereka itu balah di antara sebab-sebab Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala binasakan kaum yang terdahulu sebelum lahirnya Nabi Nabiina Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaum kaum yang terdahulu Allah Subhanahu wa ta'ala binasakan pasal apa? Sebab mereka itu tidak bersatu padu, mereka itu berdebat sesuatu yang tidak pasti dan mereka itu bergaduh dan berbalah. Berdebat kita berdebat seandainya terjadi dialog perdebatan, apa yang kita inginkan daripada perdebatan dan dialog adalah orang panggil bukan hanya kemenangan tetapi kita nak agama Islam itu tertegak. Kita nak mencari kebenar, kebenaran. Sebab itu dia perlu kepada tasihun niyah, pembetulan bagaimana niat kita. Ustaz boleh tak kita berdebat berdialog silakan tetapi apa tujuan kita berdebat apa yang kita dapatkan daripada perdebatan yang berlangsung adakah perdebatan itu hanya untuk mencetuskan permusuhan kalau itu natijahnya jangan didekati jangan dibuat kalau perdebatan itu hanya mencetuskan permusuhan tetapi kalau kita berdebat hanya untuk mencari kebenaran yang kalah debat pun tidak ada masalah. Tidak berfikir untuk membakar kereta orang yang menang debat itu. Tidak berfikir untuk menghancurkan rumah tangga orang yang berdebat itu. Tidak ada masalah. Tetapi yang berlaku pada kaum yang terdahulu. Dan ini sebab Allah ta'ala binasakan kaum yang terdahulu. Mereka itu berdebat dan mereka itu mencipta permusuhan. Perke, perke, perkelahian. Perkelahian. Itu dia. Wa ammal khusumatu fi baitillah fa hiya min su'il adabi ma Allah taala. Dan adapun berbalah di dalam masjid fa hiya min su'il adabi ma Allah, maka itu sebahagian daripada buruknya adab seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa khusumah berbalah di dalam masjid itu orang yang buruk adab sebab apa? Kerana masjid itu baitullah. Masjid itu rumah Allah seperti mana yang kita bahaskan pada awal perbicaraan kita. Masjid itu adalah kita kata rumah Allah. Seseorang yang datang ke rumah Allah Ta'ala itu harus menjaga dan memelihara adab. Supaya dia mendapat rahmat daripada Tuhan punya rumah. Ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bagaimana ketika dia datang ke rumahnya Allah, dia tidak memelihara adab bahkan dia mencetuskan permusuhan ini orang yang suul adab ini orang yang jahat adab buruk adab tidak ada akhlak dan budi pekerti tidak ada etika kita datang ke rumah kawan kita tuan-tuan kita datang ke rumah kawan kita kita menjadi tetamu kita harus menjaga adab kita sebagai tetamu tidak menghancurkan barang yang ada di dalam rumah kawan kita tidak tidak mengintai-intai apa yang ada di dalam rumah tuan rumah kalau orang masuk rumah, kalau orang masuk rumah tengok. Bercakap hal-hal yang baik. Bukan kita masuk ke dalam rumah kawan kita itu, kita cakap benda yang tak baik. Kita bercakap sesuatu yang dapat menyakitkan hati dia. Itu tidak, itu tidak ada ada. Contoh kita pergi ke rumah kawan kita. Atau kita pergi rumah orang yang menjemput kita dan kita menjadi tetamunya. Adakah kita masuk ke, ke rumah itu, kita tengok. Ish. Kau punya kipas ni berapa? Dah bertahun tak, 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 tak ni? Marah kau kita tuan-tuan Seharusnya kita diam, mendudukkan pandangan. Macam jangan mengilau sana. <Tot eiver> tuan-tuan. Baik. Wa'alla yantaqila wa'allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Sawak. masuk isyarat tuan-tuan. Eh tuan-tuan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sampai stesen. Wa'alla yantaqila ay ahadukum bimakanihi ay alladhi jalasa wa sabata fih illa li hajatin nahwu al bau wal ghair fala ba'sa wa alla yunshidu talatan fa idza ata'a syakhsun shay'an fala yarfa'u sawtahu li qabrin man sami'a ila akhir itu eh, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita berhasil berada dalam bab adab dalam masjid nanti kalau tajuk di YouTube tulis adab dalam masjid dua <laughs> sampailah kita habis perbahasan insyaallah bab adab dalam masjid ini panjang juga kita perbahaskan kita perincikan kita uraikan supaya apa supaya kita reti, bukan hanya sekadar kita mendapatkan teori pengajaran daripada uh, kuliah kita melainkan kita praktikkan, kita amalkan, kan? kita sekarang berada di dalam masjid maka sangat sesuai untuk kita menceritakan adab-adab sewaktu kita berada di dalam mas masjid ya ibu-ibu, ya ibu rahmati Allah subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala rahmati kita Mudah-mudahan hati kita ini Allah Ta'ala ikatkan hati kita ini dengan rumahnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita menjadi orang yang mendapat seluas-luasnya rahmat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan akhirnya seperti mana kita berkumpul di dalam masjid ini. Kita berkumpul di surganya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Hadanallahu Allah wa Iyakum Ajmin. Saya mohon jutaan kemaafan jika salah bicara, salah kata. Saya mohon maaf sangat-sangat. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته